So hari ni Zaf nak buat sedikit review tentang filem Daulat. Alright, filem Daulat ini bakal ditayangkan di iFlix sahaja pada 6 hari bulan April 2020. Dan filem ini diarahkan oleh Imran Sheikh yang sangat popular dengan TV siri Jibril. Filem Daulat ini merupakan filem political thriller drama mengisahkan tentang Suri, lakonan Vanida Imran, dan juga Hassan, lakonan Tony Yusof, merupakan dua orang yang sangat penting di dalam parti politik MUNA, dan mereka cuba mendapatkan kembali kepercayaan rakyat supaya mereka boleh menang pada PRU15 yang akan datang selepas mereka ditewaskan oleh parti politik Wawasan yang diketuai oleh Malik, lakonan Datuk Jalaluddin Hassan, dan juga Ali, lakonan Zul Zamir. Apa yang Zaf boleh katakan tentang filem Daulat ini adalah, yang pertama, visual. Filem ini memang sangat cantik, dia punya production value memang sangat tinggi, the color grading sangat sekata dan sesuai dengan mood drama politik filem ini. Kemudian dia punya story was surprisingly good. Memang story dia simple, dan bagi Zaf, orang biasa macam Zaf boleh tonton dengan memahaminya tanpa ada apa-apa masalah. Kemudian kita ada plot twist yang sangat-sangat mind f**k. Aku sendiri pun macam what the f**k, apa dah jadi ni kan? Dalam lebih kurang 2 atau 3 kali plot twist telah berlaku di dalam filem ini. Dan kemudian kita ada barisan pelakon yang sangat-sangat berbakat. Kita mulakan dengan Vanida Imran. Oh my god guys, sebenarnya Zaf personally dah lama tak nampak lakonan Vanida Imran, dan tahun ini dia kembali lagi dan memegang watak utama. Watak Vanida dalam filem ini sebagai Suri adalah seorang timbalan presiden yang sangat-sangat vicious, sangat-sangat tegas. Ada satu aspek yang Zaf suka dalam filem ini, persuasive. Dia boleh persuade semua orang di sekeliling dia untuk mencapai target semua orang. So memang the character was good. Membawakan watak Suri oleh Vanida Imran memang sangat-sangat best. Aku sangat salute kat Vanida Imran. Dan juga kita ada Tony Yusof sebagai Hassan, presiden MUNA yang sangat-sangat licik, sangat-sangat jahat. Tidak dilupakan Jasmine Suraya sebagai Jasmine dalam filem ini. Kemudian kita ada Zul Zamir dalam filem ini, memang mantap sebagai pihak lawan di antara parti politik MUNA, iaitu Ali. Kalau kau tengok dia tu, kau boleh bayangkanlah dia ni siapa kat dalam filem ni. Memang nampak obvious gila. Apa yang aku nak puji lagi tentang filem Daulat ni adalah the complexity politik genre ni telah berjaya diorang mengkonvertkan dunia politik itu ke dalam filem, dan orang awam boleh tonton dengan mudah. Filem ini juga memaparkan reality in politics, dan juga ada beberapa weird ass relationship yang diorang paparkan dalam filem ini, yang sebenarnya kalau jujur korang tanya aku, Zaf tahu benda ni memang berlaku dalam dunia politik, tapi orang awam tak tahu. So korang kena tengok cerita ni, apakah yang Zaf maksudkan benda tu. Tidak dinafikan filem Daulat ini juga mempunyai beberapa downside ni, ok. Antara ini adalah lakonan Rashidi Ishak dan juga Christina Suzin. Dua pelakon ini yang memegang watak Idrus dan juga Nadia, aku boleh katakan diorang punya lakonan tu agak kaku for the first half of this film. Tetapi masuk sahaja the second half, memang kau akan amazed by diorang punya membawakan watak. Selain daripada tu, watak Saiful, seorang leader di dalam sebuah parti politik Islam, dia tak nampak macam, senang cerita, he's too young to be a leader for especially in Islamic party. Sebab bagi aku macam dia nampak muda, cara typically Malaysian punya thinking, orang yang mengetuai parti politik ni, tak kira lah daripada liberal ke, daripada Islamic ke, diorang ni an average age of 40 to 50 tau. Tapi tiba-tiba Saiful HM ni, tiba-tiba dia jadi watak dalam 20-an. So benda tu nampak macam, kenapa aku nampak macam dia seorang je, budak-budak je kan ni kan? Dia macam pelik. Tapi mungkin dia nak membawa kelainan kot untuk filem ni. Senang cerita, apabila korang menonton filem ni, the first half mungkin korang akan rasa macam a bit of a cringe moment. Tapi dah masuk ke konflik pada pertengahan filem tu, sampailah habis korang akan intense, korang akan terpegun melihat hasil kerja Imran Sheikh ni. Satu je aku nak cakap ialah, tolong jangan tengok pirate. Pergilah support filem Daulat ni, because this is one of the local movies yang aku rasa memang mempunyai satu level filem gempak. Kau tak payah risau dengan kualiti filem ni. Memang sangat-sangat best filem Daulat ni. It was mind-blowing, one of the best filem yang aku tonton pada tahun ini. Rating untuk filem Daulat ni, Zaf bagi sebanyak 5/5 bintang Infinity Stars. Alright?